Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Atifah Zakir binti Muhammad Zaki, nombor matrix 230322. Saya belajar dari program Bachelor Science Fizik dengan Pendidikan. Saya telah melaksanakan pengalaman awal di sekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Berangan Tumpat di bawah pembimbingan Puan Nasyaira binti Ramli. Ini ialah latar belakang sekolah menengah kebangsaan berangan. Sekolah Menengah Kebangsaan Berangan ditubuhkan hasil usaha Tuan Haji Omar bin Awang Kecik, Adun Wakaf Baru dan Encik Nik Jaafar bin Nik Muhammad, pegawai daerah Tumpat. Antara tujuan sekolah ini dibuka ialah untuk menubuhkan sebuah lagi sekolah menengah di daerah Tumpat oleh kerana kekurangan sekolah menengah. Percarian tapak bermula pada 1984 hingga 1985 di Kampung Sedar, Kampung Kok Seraya, Kampung Cabak Empat, dan akhirnya dipilih antara kampung bonat sarang burung dan kampung pandan tembesu. Pembinaan bermula pada 21 Februari 1999 dan sekolah ini siap sepenuhnya pada Disember 2001. Sekolah ini bermula operasi pada 12 Disember 2001 dan pengetua pertama sekolah ini ialah Puan Hajah Hatika binti Muhammad pada sesi pertama persekolahan pada 2002, terdapat seramai 190 pelajar tingkatan 1 dan 154 pelajar tingkatan 2 dari SMK Berhampiran. Ini ialah misi, visi dan moto SMK Berangan. Misi sekolah ini ialah pendidikan berkualiti insan terdidik negara sejahtera. Manakala visi pula ialah bagi melestarikan sistem pendidikan yang berkualiti untuk membangunkan potensi individu bagi memenuhi aspirasi negara. Motor sekolah ini ialah berdisiplin berwawasan. Ini ialah lokasi sekolah menengah kebangsaan berangan yang terletak di antara Kampung Padang Tembesu dan Kampung Bunut Sarang Burung. Terdapat pelbagai kemudahan infrastruktur sekolah menengah kebangsaan berangan antaranya ialah makmal fizik dan bangunan sekolah. Terdapat juga pondok bacaan untuk pelajar bersantai bersama rakan. Terdapat juga taman kelulut untuk menggalakkan penanaman hijau dan dewan tertutup untuk aktiviti rasmi ini ialah aktiviti semasa PDP di SMK Berangan. Antara kekuatan yang saya perhatikan ialah penggunaan pembelajaran berasaskan kumpulan. Aktiviti pembincangan dan pembentangan membantu pelajar berkomunikasi dan bekerjasama dengan lebih baik. Seterusnya, penggunaan BBM dan aktiviti hands-on. Guru menggunakan slide, video dan eksperimen pembiasan cahaya yang membantu murid melihat konsep dengan lebih jelas. Seterusnya, pemantauan guru yang aktif. Guru bergerak dari satu kumpulan ke kumpulan lain bagi membetulkan kesalahan serta memberi bimbingan terus kepada murid. Antara kelemahan yang saya perhatikan ialah pengurusan masa mungkin menjadi cabaran. Hal ini kerana aktiviti berkumpulan dan eksperimen memerlukan masa yang lebih panjang. Seterusnya, penglibatan murid yang tidak seimbang. Dalam kerja berkumpulan, murid ada mungkin ada murid yang kurang aktif dan hanya berkata kepada rakan lain. Seterusnya, kebergantungan kepada bahan fizikal. Aktiviti has on memerlukan peralatan yang mencukupi untuk dijalankan. Ini ialah bagi kemudahan bahan bantu mengajar BBM dan alat bantu mengajar ABM. Antara kekuatan yang saya dapati ialah pembelajaran lebih interaktif dan visual. Penggunaan projektor, slide dan video simulasi membantu murid memvisualisasikan konsep abstrak seperti gelombang elektromagnet menjadikan PDP lebih menarik dan mudah difahami. Kedua, pendekatan hands on mengukuhkan pemahaman. Aktiviti seperti penggunaan blok kaca, pin dan kertas kajang membantu murid melihat sendiri perubahan arah cahaya sekaligus membina pemahaman konsep pembiasa secara praktikal. Seterusnya, meningkatkan keyakinan dan komunikasi pelajar seperti penggunaan kad Manila dan aktiviti pembentangan memberi peluang murid bercakap di hadapan kelas melatih keyakinan diri dan kemahiran berkomunikasi. Antara kelemahan yang saya dapati ialah penggunaan APM memerlukan masa persediaan yang lebih lama. Seterusnya, kebergantungan kepada kemudahan fizikal yang terlalu bergantung kepada mereka. Seterusnya, tahap pelibatan pelajar yang tidak seimbang kerana terdapat pelajar yang aktif dan ada yang hanya bergantung kepada rakan yang lain. Ini menyebabkan hasil pembelajaran mungkin tidak sama rata bagi setiap murid. Seterusnya ialah amalan pedagogi. Antara kekuatan yang saya dapati ialah meningkatkan kemahiran komunikasi dan kerjasama. Keadaan pembelajaran kolaboratif dalam kumpulan kecil membantu pelajar berinteraksi, bertukar idea dan menghormati pandangan rakan lain. Seterusnya, meningkatkan keyakinan diri pelajar. Aktiviti pembentangan dan memanggil pelajar ke papan putih mendorong mereka bercakap di hadapan kelas. Seterusnya, pembelajaran lebih bermakna dan aktif pendekatan berpusatkan murid dengan aktiviti hands-on memberi peluang pelajar membina kefahaman melalui pengalaman sendiri. Antara kelemahan yang saya dapati ialah tahap pelibatan pelajar tidak sama rata. Dalam perbincangan kumpulan, ada pelajar yang dominan dan ada yang hanya mengikut tanpa menyumbang idea. Seterusnya, memerlukan masa PDP lebih panjang. Aktiviti kolaboratif dan penerokaan kendiri mengambil masa untuk perbincangan dan pembentangan dan membentang. Seterusnya, bergantung kepada kemampuan pelajar berfikir kendiri. Setengah pelajar mungkin suka membina kefahaman sendiri tanpa arahan yang lebih jelas. Penyediaan rancangan pengajaran harian RPH. Antara kekuatan yang saya dapati ialah RPH disediakan mengikut DSKP. Di dapat membantu PDP berjalan teratur dan mencapai objektif pembelajaran yang jelas. Seterusnya, aktiviti PDP dirancang mengikut tahap kebolehan pelajar. Pelajar dapat belajar mengikut kemampuan masing-masing dan tidak ketinggalan. Seterusnya, menggalakkan pemikiran kritikal melalui kebaik dan aktiviti yang seorang. Pelajar bukan hanya menghafal tetapi memahami konsep dan mengaplikasikannya. Antara kelemahan yang saya dapati ialah penyediaan RPH mengambil masa yang agak lama. Guru perlu merancang aktiviti, soalan dan bahan dengan teliti, memakan masa tambahan di luar waktu mengajar. Tidak semua pelajar mungkin bersedia untuk aktiviti kebaik. Pelajar lemah mungkin sukar mengikuti soalan berfikir aras tinggi tanpa bimbingan lebih. Seterusnya, aktiviti hands-on bergantung kepada peralatan yang mencukupi. Jika peralatan kurang, aktiviti tidak dapat dijalankan dengan efektif. Kemahiran berfikir aras tinggi keban. Antara kekuatan yang saya dapati ialah meningkatkan kemahiran berfikir kritis. Soalan terbuka seperti mengapa dan bagaimana membantu murid memberi penjawapan berdasarkan pemikiran sendiri bukan hafalan. Seterusnya, meningkatkan keyakinan murid. Murid mula berani berkongsi pendapat dan alasan secara terbuka semasa pembincangan dan pembentangan. Pembelajaran lebih bermakna dan praktikal. Aktiviti hands on seperti eksperimen buatkan murid bukan sahaja faham konsep tetapi dapat mengaplikasikannya dalam situasi sebenar. Terdapat kelemahan yang saya dapati ialah memerlukan masa pengajaran yang lebih lama. Seterusnya, tidak semua murid dapat mengikuti pada tahap yang sama. Murid yang lemah mungkin suka menjawab soalan kebat tanpa pembimbingan tambahan. Seterusnya, guru perlukan persediaan yang lebih teliti. Guru perlu merancang soalan dan aktiviti dengan baik. Jika tidak, objektif kebat tidak tercapai sepenuhnya. Refleksi saya sepanjang berada di sekolah menengah kebangsaan berangan ialah pengalaman ini memberi pendedahan mengenai cara guru merancang dan melaksanakan PDP secara berkesan melalui penggunaan kaedah pengajaran ABM BBM dan penerapan KBAT yang membantu murid belajar secara aktif. Ia turut membentuk diri saya menjadi bakal guru yang lebih bersedia tersusun dan berkesan dalam melahirkan pelajar yang seimbang terdapat pelbagai budaya sekolah dan budaya kerja di SMK Perangan yang positif. Antaranya ialah perhimpunan rasmi setiap ahad, kehadiran sebelum 7.40 pagi dan kelas tambahan bagi pelajar tingkatan 5. Budaya kerja SMK Perangan ialah kerjasama antara guru dan staf, komitmen terhadap profesionalisme, sikap keterbukaan dan pengurusan masa yang baik. Antara kekuatan yang saya dapati daripada budaya sekolah dan murid kerja di SMK Burangan ialah maklumat sampai serentak melalui penghimpunan rasmi, membantu membukuk disiplin dan tanggungjawab murid. Seterusnya, peraturan kehadiran awal berkesan dalam melatih pelajar mengurus masa dan hadir tepat waktu. Seterusnya, kelas tambahan pagi meningkatkan fokus kerana murid lebih segar dan mudah memahami pembelajaran. Terdapat juga kelemahan yang saya perhatikan ialah ucapan perhimpunan terlalu panjang menyebabkan murid hilang tumpuan dan mengurangkan masa PDP. Tindakan disiplin seperti tahan kunci motosikal kurang dipersetujui oleh sebahagian ibu bapa. Seterusnya, kelas tambahan petang menyebabkan keletihan terutama apabila ditambah dengan banyak latihan. Seterusnya, kekurangan tenaga ke pengajar di sekolah melalui kebasaan berangan. Kepentingan budaya sekolah dan budaya kerja terhadap profesionalisme keguruan. Meningkatkan profesional, profesionalisme guru, budaya kerja yang baik seperti menepati masa, beretika dan bekerjasama menunjukkan sikap profesional serta menjadi contoh positif kepada murid mewujudkan suasana sekolah yang harmoni dan produktif. Apabila warga sekolah saling menghormati dan bekerjasama, tugas dapat dilaksanakan dengan lancar dan matlamat-matlamat sekolah lebih mudah dicapai. Seterusnya, berbentuk nilai dan disiplin murid. Budaya sekolah yang positif seperti kehadiran awal dan penglibatan dalam aktiviti sekolah membantu murid menanam nilai tanggungjawab, disiplin dan semangat cintakan sekolah. Ini ialah cadangan penambahbaikan. Guru perlu lebih peka terhadap masa. Seterusnya, pihak sekolah boleh mengadakan perbincangan dengan ibu bapa tentang peraturan sekolah. Seterusnya, guru membuat kelas tambahan secara berkala. Seterusnya, guru mengemuk mengemukakan cadangan kepada KPM untuk mempercepatkan proses penempatan guru oleh kerana kekurangan tenaga pengajar di SMK Berangan. Secara kesimpulannya, sepanjang melaksanakan program PALS di SMK Berangan, saya berpeluang merasai pengalaman sebenar sebagai pendidik dan memahami tanggungjawab serta cabaran profesion keguruan. Program ini membantu saya mempelajari pengurusan bilik darjah, penyediaan RPH, penggunaan BBM dan penerapan kebat, di samping membina kemahiran komunikasi, disiplin dan empati. Pengalaman ini turut menyemai semangat dan keyakinan saya untuk menjadi guru yang berwibawa, berdedikasi serta berjiwa besar dalam membimbing dan membentuk sesiap pelajar pada masa harapan. Bagi cadangan program sulam, saya mencadangkan projek pembangunan kelab STEMS SMK Berangan yang bertujuan menarik minat pelajar terhadap bidang STEM melalui bengkel interaktif pertandingan inovasi dan pameran mini. Program ini membantu pelajar meneroka ilmu secara praktikal serta mengaplikasikan kemahiran penyelesaian masalah sebenar. Selain itu, universiti dapat berperanan sebagai rakan strategi sekolah dalam memperkasa pendidikan STEM dan melahirkan pelajar yang lebih kreatif serta inovatif.